dimenangi oleh pasukan Ababil. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Kita teruskan lagi untuk perlawanan akhir bagi kategori bowl. Jadi seketika tadi pasukan Sri Mesing baru saja mendapatkan try pertama bagi pasukan mereka di perlawanan akhir kategori bowl bawah 14 tahun ini. Kita di hari yang ketiga untuk perlawanan ataupun kejohanan Johor Rugby Carnival. Bagaimana keadaan tuan-tuan dan puan-puan, penonton-penonton yang berada di rumah yang setia menemani kami? Tiga hari kita berkampung di Stadium Rugby Johor untuk bersiaran langsung bagi kejohanan Johor Rugby Carnival. Dan kita kini di hari yang ketiga sudah pun memasuki perlawanan-perlawanan akhir sebenarnya. Jadi teruskan setia bersama kami. Perlawanan akhir yang bakal dijangka bermula pada pukul 3:30 petang. Perlawanan kategori cup yang akan dimainkan bagi kategori bawah 11 tahun, bawah 16 tahun perempuan, bawah 14 tahun lelaki dan juga bawah 16 tahun lelaki. Jadi kita tu alihkan tumpuan ke skrin kaca anda ketika ini. Pasukan Sri Mesing mengatur gerakan dengan diakhiri dengan gerakan knock-on daripada pemain pasukan mereka. Jadi skram di tempat sendiri untuk pasukan Osbah. 5 mata ketinggalan buat ketika ini. Free kick untuk pasukan Sri Mesing ketika ini. Sedikit kekeliruan tapi terus saja quick tap diambil. Terbuka luas ketika ini, ruang kosong untuk larian satu offload. Tiada rakan sepasukan pula yang berada di tempat yang sepatutnya. Masa dihentikan. Dan ada satu kesalahan yang dilakukan oleh pemain ini. Jadi terus saja kad kuning kedua perlawanan. Selepas ketika tadi pasukan Osbah bermain dengan 6 orang sahaja. Seorang mereka dilayangkan kad kuning. Dan kini pasukan Sri Mesing pula yang bermain dengan kekurangan seorang pemain. 2 minit pemain ini dihukum berada di luar padang. Jadi ketika ini advantage untuk pasukan Osbah. Sedang giat mengatur gerakan menggunakan ruang kanan, terlepas bola, Mujur berjaya diselamatkan semula. Terus ketika ini gerakan untuk mendapatkan winger forward di hujung padang, Haidar Darwish. Terjatuh beliau. Counter-racking dilakukan. Terus membuahkan hasil. Knock-on dikesan untuk skram bagi pasukan Sri Mesing. Cubaan counter-racking dan mengambil bola. Namun
terlepas pula daripada genggaman untuk bola buat pasukan host, pasukan Sri Mesing ketika ini. Tahniah diucapkan kepada pasukan di United dan pasukan Abamil. Terima kasih kerana menyertai. Fikik untuk pasukan Hosbah. Terus saja larian laju Adif Iman melakukan hentakan untuk meneruskan permainan. Bola dikeluarkan ketika ini bermain di hujung padang, namun satu tackle baik terlepas bola daripada genggaman. Untuk sekali lagi skram buat pasukan Sri Mesing. Kita lihat sekali lagi bola yang dibawa Kalis terlambat sedikit untuk dikeluarkan. Jadi terus nokon dikesan skram buat pasukan Mesing. Ketika tadi bola berjaya didapatkan untuk pasukan Sri Mesing, namun skram ini bertukar menjadi advantage kembali buat pasukan Hosbah. Knock on di teritori sendiri ketika ini. Pickup daripada sweeper pasukan Aiman Muslim berjaya mengawal bola ketika ini. Terus saja serangan buat pasukan Hosbah telah memasuki teritori 22 meter dan bola dilebarkan mencari Kalis di hujung padang. Tidak dibenarkan pickup Adif Iman pendek ke kiri raking. Terus saja satu sidestep mudah. Offload berjaya menjumpai Extra di hujung padang. Larian daripada Terry berjaya juga. Beliau mendapatkan try pertama untuk pasukan Hosbah. Larian baik di hujung padang. Handoff berjaya menewaskan pertahanan pasukan Sri Mesing. Lima mata berjaya mereka mengikat ketika ini. Gagal conversion ini disempurnakan. Jadi mata kekal untuk kedua-dua pasukan ini. Pasukan Sri Mesing berada di dalam keadaan advantage kerana mereka mendapatkan try terlebih dahulu. Jadi jika keputusan berakhir dengan mata seri, maka kemenangan bakal dianugerahkan buat pasukan Sri Mesing. Gerakan daripada pasukan Sri Mesing ketika ini. Extra di hujung padang, namun bijak memegang bola tersebut, tidak memberikan ruang untuk melakukan offload. Dan seterusnya terus knock on dikesan untuk pasukan Hosbah mendapatkan skram. Bertukar tangan pula ketika ini buat pasukan Sri Mesing. Berjaya mereka memenangkan skram tersebut. Sedikit scrappy hantaran tersebut. Terus saja
knock-on yang dikesan untuk pasukan Hosbah. Gerakan daripada pasukan Hosbah ketika ini. Sedikit demi sedikit mereka membawa bola ke depan. Horn telah pun dibunyikan. Jadi tamat sudah misi mencari mata kemenangan bagi pasukan Hosbah. Bagi pasukan Semising pula, sekurang-kurangnya mereka perlu bertahan dan mengakhirkan permainan ini dengan mata seri. Tapi ketika ini mereka perlu menghentikan serangan daripada pasukan Hosbah terlebih dahulu. Side step ke dalam daripada forward bertubuh besar ini, Adif Iman. Berjaya beliau menghentak pertahanan pasukan Semising. Switching mendapatkan winger di ujung padang. Larian Emirul Irfan berjaya juga ditarik keluar. Dan terus whistle ditiup. Belum lagi. Sudah. Menamatkan permainan dan keputusan berakhir dengan kemenangan dimiliki oleh pasukan Semising.